Negara China dilihat telah berkembang pesat sejak COVID-19 berjaya dikawal secara meluas. Malah ekonomi pada waktu malam di negara itu turut menyaksikan peningkatan yang paling cepat. Hal ini kerana di bahagian tengah China, Bandar Changsha, ibu kota wilayah Hunan adalah salah satu bandar yang tidak pernah tidur pada waktu malam. Difahamkan ekonomi waktu malamnya adalah salah satu penggerak di sebalik menjadikan kehidupan orang ramai lebih mudah. Menurut satu kenyataan media, selama 13 tahun berturut-turut, Changsha telah disenaraikan sebagai salah satu daripada 10 bandar paling gembira di China. Selain itu, Changsha juga pernah menduduki tempat ketiga dalam laporan ekonomi waktu malam di bandaraya China itu. Hal ini telah menyaksikan peningkatan pengguna berbelanja malam di Changsha telah melebihi 49%. Terdahulu pada 2020, Bandar Changsha telah merekodkan KDNK tahunan 1.21 trilion yuan dan menduduki tempat ke-15 negara China. Pendapatan boleh guna per kapita, semua penduduk di Changsha juga telah merekodkan 51,477 yuan tahun lepas, iaitu 60% lebih tinggi daripada purata kebangsaan 32,189 yuan. Melihat kepada perkembangan ekonomi negara China ini, semoga negara China akan menjadi negara yang membantu mempercepatkan pembentukan pola pembangunan baharu. Ianya sekaligus mendorong kepada pembangunan berkualiti tinggi. China, inspirasi dunia.